Nak ke mana tu? Nak pergi main. Kerja sekolah dah siap? Belum buat satu je lagi. Malam nanti kita orang siapkan. Yelah. Cepat. Ini tudung saji opa. Kenapa opa buang? Habis kotor. Dah tak nak agaknya. Boleh kita buat main? Boleh? Jom! Tidak. Diam, ah. Taulah. Cepat. Korang buat apa ni? Satu dua ikan sepat, satu kata pun tak ada dapat. Sian, Jaji. Biar kita orang tolong. Tapi, kau nak buat apa dengan kata-kata ni? Saya mau bagi ikan makan. Kesian kata-kata tu. Tak naklah tangkap. Tangkap je lah. Ada banyak kata dalam parit tu. Betul. Yelah. Kau nak guna tu? Kenapa? Tak boleh ke? Boleh. Tapi... Jangan risau. Kak Ros tak marah. Tudung saji ni dah tak digunakan lagi. Lohaneng apa? Apalah nasib saya. Jaji, esok aku pergi tangkap katak banyak-banyak. Aku jual harga kawan kat kau. Dua katak, RM1. Macam. Itu bukan harga kawan. Itu harga kita orang jumpa kat bawah tadi. Ingatkan opa buang. Opa, tengok. Teruknya. Dah berlubang. Buang ajalah. Dah tak boleh guna lagi. Minta maaf, opa. Oh,
sebab dah biasa guna. Ya, ketinggian dan kelebaran tudung saji berperanan memerangkap udara. Jadi dapatlah mengekalkan keadaan dan suhu makanan. Makanan pun boleh tahan lama. Tak adalah basi cepat. Faham? Macam Abang Badrul. Ish, buat perangai pula motor ni. Dah rosak tu. Abang Is, lagi selamat. Oi, jangan main kat situ. Bahaya. Masuk cepat. Eh, budak-budak ni. Apa yang bahaya, bang? Bahaya. Main bawa talian elektrik dan tiang lampu yang terdedah. Ha-ha, takut ada kebocoran atau tali elektrik putus nanti, kena renjatan elektrik. Boleh maut. Oh, ya ke? Baru tahu. Ha, bagi tahu kawan-kawan. Biar semua tahu. Ipin, ni. Jom. Titi.